Halo semua, kembali lagi ke channel X Sumandak di Australia dengan perkongsian terbaru X Sumandak mengenai pengalaman mengurus sijil kawin dan surat beranak di Canberra, Australia, Malaysian Embassy di sanalah. Oke, kami sudah urus kawin di Australia, dan juga ada surat beranak baby di Australia, tapi kami mau juga urus sijil JPN, surat kawin dan juga anak kami punya birth certificate di Malaysia lah. Jadi begini keadaan di Malaysian Embassy di Canberra. Oke, time ni cuaca dia tidak bagus ya, hujan-hujan dan renyai-renyai. Jadi kami menunggu di gate ni dari pukul 9 sebab ada 2 orang di depan kami time tu. Dan kami pun menunggulah di belakang. Ingatkan, dorang sudah tekan lonceng untuk masuk. Rupa-rupanya belum lagi. Jadi saya punya appointment 9.30 dan kami menunggu hampir 15 minit di sana, mendekat 20 menit. Jadi saya tidak sabar, saya pergi tekan tu lonceng yang dekat gate tu. Saya pergi bercakap dengan orang yang di dalam pejabat tu dan saya bilang saya ada appointment jam 9.30 pagi. Jadi saya mau masuk. Nah, time tu dorang buka lah tu gate. Nah, time tu terkebil-kebil orang yang di depan kami tu. Macam malu pun adalah macam tu. Jadi beginilah keadaan suasana di pejabat embassy Malaysia Canberra. Jadi time ni kami mengurus sijil kawin dan juga sekaligus surat beranak lah untuk baby kami. Jadi untuk mengurus sijil lahir baby, kamu mesti urus dalam masa 1 tahun sebelum dia genap 1 tahun lah. Jadi time ni saya mau cerita satu pengalaman lucu lagi di mana saya punya dokumen tidak lengkap. Jadi saya perlu sediakan dokumen yang lengkap, yaitu 2 salinan untuk saya dan 2 salinan untuk bapa ni baby lah. Tapi time tu saya cuma membawa 1 salinan untuk saya dan 1 salinan untuk baby ni. Setiap satu tu sebab dia ada 2 urusan kan, itu sijil kawin dan juga sijil surat beranak. Jadi maksud saya adalah kalau untuk sijil kawin saya mesti ada 2 salinan untuk saya dan 2 salinan lagi untuk ini bapa baby lah. Dan untuk sijil surat beranak pun saya mesti ada 2 salinan untuk saya dan juga 2 salinan untuk bapa ni anak. Jadi time tu saya kelang kabut sebab saya ingatkan setiap satu tu ada 2 salinan saja, jadi 4 macam tu. Rupa-rupanya 8 salinan kalau saya dan juga bapa ni baby. Jadi time tu saya punya gambar pasport pun saya belum gunting lagi. Saya punya salinan saya punya dokumen tidak lengkap, dan saya punya salinan JPN dan juga borang di itu, yaitu untuk sijil lahir pun saya belum isi lagi. Sebab sepatutnya kita mesti isi salinan tu di rumah dahulu, salinan borang D dan juga salinan untuk JPN. Dan di kaunter nanti kamu akan isi juga borang yang sama, yaitu borang D dan juga JPN, tapi bersaksikan dia lah, cuma itu. Tetapi untuk kes saya tu, saya dua-dua pun saya tidak isi, saya belum isi lagi. Jadi di sanalah tu penjaga kaunter tu dia bilang, "Aduh, macam mana kau ini?" Dia bilang. Saya pun gelabah sudah sebab ramai lagi orang yang menunggu di belakang saya untuk mengurus dia punya sijil lahir sama sijil kawin anak dia orang. Jadi dia punya moral of story, kamu mesti bersiap sedia sebelum datang pergi ke pejabat embassy untuk mengurus. Dan itu saya punya pengalaman kedua. Jadi yang pengalaman ketiga tu adalah saya tidak bawa cash money. Sepatutnya saya mesti ada cash money. Dia tidak guna kad ya, dia mesti guna duit
tunai untuk bayar di counter. Jadi kami terpaksa pergi lagi mencari ATM untuk kasih keluar duit. Jadi begitulah keadaan semasa saya mengurus, dan beginilah semaknya keadaan counter time tu. Boleh nampak di sini saya punya borang, ini adalah borang original yang sepatutnya saya isi di counter, dan ada satu salinan yang kamu perlu download sedia di rumah dan kamu isi sedia di rumah. Jadi time ni semualah tidak terurus. Saya isi semua time tu juga di counter tu. Jadi itulah pengalaman saya semasa di Canberra mengurus sijil kahwin dan surat beranak. Jadi untuk sijil kahwin kamu akan dikenakan cas $25 sekiranya lewat mengurus sijil kahwin. Kalau sudah ada anak baru urus sijil kahwin, nah dong akan cas untuk kelewatan itulah. Tapi time tu sebab kami pun tidak dapat urus semasa COVID tu, tidak boleh keluar merentas border. Jadi begitulah keadaan. Jadi, sesiapa kamu yang bertanya-tanya apa yang dokumen diperlukan untuk buat sijil kahwin sama sijil surat beranak di Australia, saya akan bagi detail dia di description sana. Jadi kamu boleh cek di description video inilah. Dan beginilah keadaan semasa di counter tu, dan banyak lagi orang di belakang time tu. Jadi berhabislah saya mengisi 4 salinan tu, 2 salinan borang D dan 2 lagi salinan untuk JPN. Jadi satu lagi masalah time tu, sebab alamat kami adalah di Victoria dan kami pergi ke Canberra time tu. Jadi itu adalah masalah juga. Nasib baik saya ada kawan, saya minta alamat diorang di New South Wales. Jadi selamat sedikit saya punya masa untuk berjalan. Kalau tidak, kena suruh balik lagi pergi urus di Melbourne sanalah. Okey, selesai sudah urusan di counter Malaysian Embassy Canberra. Jadi beginilah persekitaran di luar dia ya. Dan ini adalah parking khas untuk kaki tangan dia sahaja. Sekiranya kamu ingin datang ke Malaysian Embassy Canberra, kamu perlu parking di luar gate ya, bukan di dalam. Ini khas untuk orang-orang yang penting sahajalah. Jadi selesai sudah saya punya urusan. Sekarang jam 11.30 dan saya perlu menunggu sampai jam 3 atau 3.30 untuk mengambil sijil lahir dan juga sijil kahwin yang sudah selesai lah. Jadi saya perlu menunggu dalam masa beberapa jam, dan inilah kebaikan untuk urus di Embassy Canberra. Dia hanya memakan masa 1 hari sahaja kalau tidak masalah dari segi pasport ataupun visa kamu lah, ataupun dokumen-dokumen yang kamu sediakan. Sekiranya ada masalah, nah kamu perlu membuat appointment yang baru lah untuk pergi ke embassy. Oke, sekarang sudah petang, sudah jam 3.30 dan saya sudah dapat dia punya sijil kahwin JPN sama dengan sijil lahir anak lah. Dan syukur Tuhan semuanya berjalan dengan lancar dan semuanya dapat diurus dengan baik lah, walaupun ada terburu-buru tadi. Oke semua, sebelum saya mengakhiri saya punya video pada kali ini, saya ingin membawa kamu berjalan-jalan di sekitar embassy atau kedutaan Malaysia lah. Di sini terkumpulnya semua kedutaan di seluruh dunia. Dia ada dari French, dari Singapura, Indonesia, British, Papua Guinea, dari Brazil, semualah, New Zealand pun ada. Dia terkumpul satu kali di sini, jadi dia berdekatan antara satu sama lain, dan bangunan-bangunan dia juga berbeda-beda menurut negara masing-masing lah. Jadi di sini adalah kedutaan British, Singapura,
maafkan saya, Singapura, dan dia berdekatan antara satu sama lain lah. Kalau di sebelah pun dia ada juga bangunan-bangunan kedutaan dia. Jadi inilah keadaan di Canberra. Senanglah mengurus kalau urusan rasmi itu. Jadi kamu boleh nampak awan dia sangat gelap ya. Dan sepanjang kami berada di Canberra ni, cuaca dia sangat teruk, hujan sahaja. Dan ketika kami balik, kami merempu banjir juga. Jadi di sini kita boleh melihat keunikan bangunan-bangunan dia lah. Ada seni bina antara satu sama lain. Nah, ini Papua Guinea. Jadi di sini kita boleh nampak seni bina kedutaan negara masing-masing lah. Kalau di sini Kanada yang ini. Jadi ini pula New Zealand. Kamu boleh nampak dia punya simbol di sini. Ini kedutaan New Zealand. Oke, dan ini pula British. Kedutaan British. Kita boleh nampak dia punya simbol juga. Tapi kita dah nampak dia punya seni bina lah, bangunan macam mana. Oke. Sebenarnya masih banyak lagi embassy negara lain di seberang jalan yang saya tidak sempat rakam untuk video kali ini. Tetapi sekian sahaja saya punya perkongsian mengenai mengurus sijil lahir dan juga sijil kahwin di embassy Malaysia, Canberra. Jadi sampai jumpa ke video akan datang. Jangan lupa like, share dan subscribe. Dan jangan lupa komen juga untuk memeriahkan saya punya ruang komen. Oke. Sampai jumpa, bye.